Hai, walaupun Fasha selalu sibuk dengan penggambaran, tapi Fasha akan pastikan Fasha masak untuk keluarga. Sebab makan kat rumah tak sama macam makan kat luar tau. Kering dan rempah. Okay, dia telah direbus. Okay. Kari kuala pelik tak sempurna berfs dah siap. Ayam kampung, cili burung. Okay, masukkan semua ni. Serai, letak semua, lepas tu tutup. Acau sikit ayam kampung ni. Ayam kampung dah empuk, jadi boleh letak santan. Okey, masukkan santan dekat. Dah siap masak lemak ayam kampung cara rombau. Kita buat nasi goreng yang paling malas di abad ini. Bawang, bawang merah, bawang putih dan cili. Garam dan gula. Lepas tu masukkan nasi. Okay, lepas tu masukkan telur yang telah digoreng tadi. Siap nasi goreng pemalas yang paling malas di abad ini. Hai, walaupun Fasha selalu sibuk dengan penggambaran, tapi Fasha akan pastikan Fasha masak untuk keluarga. Sebab makan kat rumah tak sama macam makan kat luar tau.